Jadi sekarang untuk meneruskan pelajaran ini, cikgu akan edarkan kepada anda semua satu jadual yang perlu anda semua lengkapkan secara individu. Okey, ada kumpulan ada 4 orang di sini. Cikgu akan terangkan dengan lebih jelas lagi apa yang kamu perlu. Okey. Jadi, dalam helaian kerja yang diedarkan, tersenarai di situ 4 kumpulan. Tolong beri perhatian apa yang tengah cikgu terangkan ini, murid-murid semua. Di sini kamu akan melengkapkan jadual untuk menulis formula kimia garam sulfat. Garam sulfat dari asid apa? Asid apa ni? Cuba pelajar. Asid sulfuric. Garam klorida daripada asid apa? Hydrochloric. Garam nitrat daripada asid? Bagus. Garam karbonat daripada asid karbonik. Jadi, lakukan proses menggantikan tempat asid dengan logam yang tersenarai dengan menulis formula semua garam yang telah kamu tahu idealnya tadi dalam jadual ini. 5 minit dari sekarang. Sekarang, cikgu akan paparkan jawapan berkaitan dengan formula garam tersebut dan anda semua diminta menukarkan jawapan dengan rakan sebelah untuk tujuan semakan. Kamu semua kena jujur sebab kita semua nak belajar dari apa dia? Kesilapan. Betul, kita belajar dari kesilapan kena jujur. Sebab kalau kita tak pandai tulis formula garam dengan betul, tajuk garam ini adalah sukar bagi kamu semua. Jadi, mesti berfikiran terbuka untuk apa dia pelajar semua? Belajar dari kesilapan. So, kejujuran sangat penting. Sekarang, cikgu akan paparkan jawapan tersebut dan beri peluang untuk kamu semak kepada jawapan ini. Okey, boleh semak sekarang. Okey, dah semak dengan semak sekarang, semak jawapan. Kalau kurang jelas, awak boleh boleh tengok dengan lebih jelas ke hadapan tu, boleh bergerak kalau tak nampak. Kalau boleh dah nampak, teruskan memeriksa jawapan kawan awak. Okey, semua Rifki dengan Aina sudah selesai. Tasnim dengan Aisyah sudah? Sudah. Bagaimana dengan Azim dengan Nurisha? Bagus. Bagaimana kumpulan yang bertiga ini? Sudah. Bagaimana dengan Haziq dan sudah? Sudah. Okey. Ada tak sebarang kesilapan yang dikesan? Okey. Ada kesilapan. Cikgu minta daripada kumpulan asid. Ada kesilapan dibuat oleh kawan tak? Tidak ada. Bagus kumpulan asid. Alright. Berikutnya kita tengok. Ingat ya. Kalau salah tak apa, kita nak belajar dari kesilapan. Bagaimana dengan kumpulan logam? Ada tak ahli kumpulan buat kesilapan? Aina boleh bentangkan di hadapan? Okey, silakan. Ion zinc yang proses 2 positif, manakala Aina, betul Aina tulis zinc itu? Okey. Dan juga ion klorida bercas negatif. Jika kita nak buat proses formula kimia, berkali kedua-dua alat ini perlu disilangkan dan hasilnya akan menjadi begini. Faham? Jadi kesilapan Rifki ialah
tak letak perkali dua pada keluarga. Rifki, apa puncanya agaknya? Terlepas pandang mungkin, cikgu. Terlepas pandang. Rifki ingat formula bagi zinc ionnya? Okey, bagus. Terlepas pandang. Kesilapan adalah biasa, belajar dari kesilapan. Okey, thank you, Aina. Kita teruskan dengan kumpulan bukan logam. Ada sebarang kesilapan tak telah dikesan? Ada? Ya. Apakah kesilapannya? Okey. Okey, Hairi boleh betulkan jawapan? Okey, kenapa? Okey, bawa ke hadapan. Hairi akan membentangkan jawapan yang perlu dibetulkan kesilapannya. Okey, letakkan Hairi. Okey, di mana kesilapannya Hairi? Dalam persamaan ini. Kuat sikit Hairi, kawan di belakang boleh dengar tak? Okey, Hairi kuat sikit. Dalam persamaan ini. Okey, apa kesilapannya Hairi boleh terangkan kepada rakan yang lain? Dua bukti. Ya. Kalau iron ni, right? Just satu. Okey. Seterusnya? Samaan yang betul. Samaan yang betul. Kali just akan disilangkan. Disebabkan iron nitrat mengandungi dua unsur. Betul. Maka ia dimasukkan dalam kumpulan. Setuju kelas? Setuju. Setuju. Okey, teruskan menulisnya. Maka persamaan yang betul adalah okey. Okey, tunjukkan kepada kawan awak lebih jelas. Magnesium nitrat. Formula bagi magnesium hanya sikit saja kesilapannya yang dibuat oleh siapa tadi? Aiman. Dia tak letak kurungan. Aiman dah berjaya menyilangkannya. Cuma Aiman tak letak kurungan. Awak dah pandai. Aiman sikit saja kesilapannya. Okey, terima kasih Hairi. Jadi, bagaimana dengan kumpulan yang terakhir, kumpulan base? Ada kesilapan? Tidak ada kesilapan. Bagus. Silap atau tak silap tidak menjadi masalah sebab kita kena sentiasa belajar. Jadi, itulah semuanya tentang pelajaran kita tentang apa itu garam. Sebenarnya garam itu banyak daripada kumpulan sulfat, klorida, nitrat dan karbonat. Ada semua sekali, ada 48. Dan ini merupakan kumpulan garam yang akan kita kaji dalam tajuk ini. Oleh kerana asid bukan setakat asid sulfit, hidroklorik, asid nitrik dan asid karbonik. Banyak lagi asid lain, maknanya di luar sana banyak lagi garam yang lain. Jadi fokus kita dalam tajuk garam ini adalah semua kumpulan garam yang telah awak berjaya tulis formula dengan betul tadi. Ataupun kalau tak betul pun kita telah bincangkannya.